makluman, kita dapat padam sepenuhnya setengah jam selepas itu. Kebakaran melibatkan keluasan 100 kaki panjang, 20 kaki lebar. Kebakaran melibatkan bangunan separuh kekal, terdiri daripada binaan batu bata dan zinc. Melibatkan 14 unit kedai, lot-lot kedai, yang mana perniagaannya yang dijalankan adalah kedai beras, kedai kain, kedai makan dan kedai muih-muih.